kita nak continue, as I said before, last part of chapter 10, 10.2, rate of change. Okay, so rate of change ni very simple actually. Calculation dia pun not that tedious compared with optimum problem. Tapi most of the time student akan ada problem sebab bila baca je soalan tu, dia tak tahu soalan tu nak suruh cari apa. Itu masalah rate of change. Okay, so itulah yang hari ni kita nak practice. But once again, dia tak ada fixed step because it depends on the situation of the question. Situation dia berubah-ubah, application dia pun berubah-ubah. So dia bukanlah ada mesti fixed step yang awak ikut je, confirm dah dapat jawapan. Macam tu. Okay, so few hints before we start doing the example. Okay, when it comes to rate, itu dekat situ, the rate of change is written as dx dt. And it means that rate of change of quantity x with respect to time t. So, bila kita baca je soalan, ada nampak word rate kat situ, of course it with respect to time. Macam tu. So, of course dia mesti ada dt kat bawah. Itu pairing dia. Nampak word rate mesti dia over dt. Let's say dia cakap rate of change, rate change of radius. So maksudnya dr dt. Ataupun rate of height. Maksudnya dh dt. Benda tu. So nampak rate, confirm dt. Okay. Itu yang awak kena translate from question. Okay. And then problem related to the rate of change can be solved by using chain rule. Okay, that's the second hint. Maksudnya, when it comes to this question, kita kena construct chain rule. Okay, and then if the rate change is positive, means it's increasing. Means normally, the other way around lah. If you encounter word increase in the question, means our rate is positive. And if you encounter the situation of decreasing, depends on the situation, means our rate would be negative. Negative part ni yang kita kena hati-hati because most of the time, dia takkan letak negative sign in the question, we have to put it on our own lah. Kita sendiri kena detect, okay, kena tambah negative kat situ because it's decrease. Itu yang bahaya yang selalunya orang akan terlepas pandang. Okay, itu intro about few hints about rate of change. Okay. So these are the guided step yang saya boleh recommend je lah. Dia tak adalah fixed step setiap kali mesti jadi macam ni. Okay, so first, once you read the question, we have to find two main information. Ada dua item penting yang awak mesti detect from the question. First, rate given in the question, and then second one, rate that you need to find. Mesti ada dua rate dalam soalan yang awak mesti boleh detect. Kalau dua rate ni awak tak boleh detect, maksudnya awak tak faham soalan nak suruh cari apa. Okay, first rate tu dia memang bagi siap-siap lah. So awak kena lah tengok dia dah bagi drdt ataupun dhdt ataupun dvdt. Itu berubah-ubah. Confirm dia ada bagi dalam soalan. Okay, second one, rate that we have to find. Soalan tu nak suruh cari apa sebenarnya. Once we get these two rate, barulah kita boleh moving on to the second step of construct our own chain rule based on the rate before lah. So chain rule ni pun sama. Dia bukan fixed equation. Dia bergantung kepada situation of our question. Okay. And then find the missing rate. After that substitute information, dapatlah final answer. Okay. So first two step tu our critical part lah. Kalau awak tak boleh translate soalan bagi apa, soalan nak suruh cari apa, then confirm awak tak boleh construct chain rule. So, termenunglah kita di situ. Okay. Macam yang saya pernah cakap sebelum ni, during exam, it's dual language. Maksudnya dua bahasa. Kalau rasa baca bahasa Inggeris tak faham, bacalah bahasa Melayu. Tapi biasanya bahasa Melayu dia, ayat dia lagi panjang dan memeningkan. Okay. Kita terus proceed example 7A. So, read the question carefully. Every single sentence have info. Setiap ayat tu mesti ada benda yang penting dia nak sampaikan kat situ. Okay. So we have a spherical balloon. Itu shape. Shape tu awak mesti boleh detect. So sphere now because it's spherical. Okay. It's being inflated so that its radius is increased at rate 2 cm per minute. Okay. Nampak word kat sini. Radius increase. Great.
Maksudnya rate yang melibatkan radius. From there, you have to interpret this on your own means it's represent dr over dt. Sebab radius ada rate. Dr dt terus. Okay. Increase means it's positive and our rate given in the question is 2 cm per minute. Okay. Ini info pertama tadi yang saya kata kan. Rate given in the question. Okay. Now, moving on to the second sentence. How quickly... Quickly, sama. Dia mesti melibatkan masa. So, dia mesti over dt. Rate yang soalan suruh cari. Is the volume. So, dia suruh cari dv dt. And then, of the balloon increasing. Nampak lagi sekali dia bagi word increase. Maksudnya tadi, jawapan kita dv dt ni mesti jawapannya positif. Kalau awak kira-kira tiba-tiba dapat jawapan negatif. Something wrong with our calculation. Okay. When the diameter is 10 cm. So, diameter is 10. Okay. So, kita dah dapat dah dua info from the question itself. Settle with the first step. Rate given in the question. Rate that you need to find. Dua rate tu awak dah dapat. Okay. Then, moving on to the second step. Second step just now I said we have to construct our own chain rule. So, yang kat sini patutnya tak ada masalah lah. So, chain rule, kalau saya lah, saya akan start dia kan. What we have to find. dv dt kan? So that would be our main concern lah. dv dt akan jadi tajuk. Okay. What's given in the question, saya akan susun kat belakang. So yang dia bagi dalam soalan, dr dt. So itu yang saya akan susun at the back. Okay. So now here, our next step is, ada satu lagi derivative yang kita kena cari. Dalam box tu missing dia. Ini awak boleh matching lah nampak lah kan. So dia akan ada dv. Dia akan ada dr kat situ. So what we have to find now would be dv over dr. Make sure susun chain rule ni dengan betul. Kalau tak susun chain rule betul nanti awak tak tahu apa yang awak kena cari sebenarnya. So we have to find dv of dr. Sorry, dv over dr. So, dv over dr means we have to find from v. V tu apa? Volume. So, volume mestilah equation volume. Volume siapa? Volume sphere tadi. Kita punya shape. So, volume of sphere. Not to worry. During exam, they provide the formula. Ada kat list of formula kat depan tu. Check je lah. So, volume of sphere would be 4 over 3 pi r. Kalau awak hafal lagi bagus lah kan. Tak payah silap-silap muka surat depan. Okay. So now we have to find dv over dr. Means we differentiate v with respect to r. So kita bolehlah terus differentiate. Memang dah ada v in term of r pun. So dv over dr now would be. Yang ni hati-hati. Jangan confuse lah. Our r here is r cube. Kita treat tu macam x cube. 4 over 3 pi is just a constant. So awak boleh differentiate macam biasa. Maksudnya kat sini yang awak kena differentiate only r cube. 4 over 3 pi tu dia stay as it is because itu constant. So derivative of r cube 3r squared times dengan 4 over 3 pi ni kita dapatlah 4 pi r squared. Okay. Sampai sini okey ke? Boleh okay. Follow. Okay. Alright. So, bila dah settle dvdr, substitute back into our chain rule tadi. So, our question, we have to find dvdt. So, in order to find that, we have to do dv over dr. Kita dah dapat dah 4 pi r squared times with dr dt. Dr dt pun kita dah ada dalam soalan tadi. So, times by 2. But then, ini belum lagi jawapan akhir kan? Saya darabkanlah. So, now we have 8 pi r squared. Jawapan takkan ada variable r lagi. So, in order to find r here, check back info dalam soalan. Tadi dah bagi dah. Diameter is 10. So, if our diameter is 10, for sure our radius would be half of it. So, 5. So, 5 ni dah kita substitute sekarang. Okay, sekejap saya turunkan sikit sikit. So, now we would have 8 pi 5 squared. So 25 times with 8, finally we're gonna get 200 pi. For final answer, don't forget your unit lah. So it's involving volume, so centimeter cube over time, so per minute.
For calculation part, biasanya kita tak kisah pun tak letak unit. Tapi jawapan akhir, mesti adalah unit tu. But then, saya tak risau sangat yang unit ni because your question is ABCD kan, MCQ. Dalam MCQ tu, dia memang dah bagi siap-siap lah unit kat hujung tu. Make sure pilih unit yang betul lah. Jangan tersalah pilih unit. Okay. Settle. First question. Ada soalan ke yang ni? Ke okey je. Semua ingat dah dulu masa zaman SPM belajar macam ni. Kalau okey, saya proceed next question eh. Okay. Okay, kita pergi next one. Situation dia panjang sikit. Hati-hati baca soalan. So now we have a ladder 5 meter long leaning against a vertical wall and is sliding down the wall. Okay. Bila nampak macam ni, try to illustrate on your own diagram lah. Lukis apa yang dia bagi tahu. Sekarang ni kita ada satu tangga leaning against a vertical wall. So kita ada wall, ibaratlah ni wall saya. Okay, kalau ada wall confirm ada lantai kan? Ada floor. Okay, ni floor bawah ni. Okay, and then dia kata kita sandarkan ladder tu kat dinding. Nah, ni ibarat ladder saya lah. And then panjang ladder tu 5 meter. Okay, and then okay, dia kata sekarang the ladder is sliding down the wall. Ibaratnya ladder tu bila kita dah sandar tu dia makin menurun. Dia turun-turun-turun macam tergelongsor ke bawah lah. Maksudnya ladder kita tu macam menggelongsor ke bawah. Okay. So when the foot of the ladder is 3 meter away from the wall. So maksudnya bila tangga ni kepala tadi makin turun, kita punya kaki tangga tu pun akan bergerak lah kan ke depan. Sebab macam ibarat tangga tu jatuh. So when it's moving 3 meter away from the wall, the top of the ladder slides down, bahagian atas tangga akan turun at rate 0.5 meter per second. Okay. So kalau kita lukis dalam gambar macam ni, kita kena ada variable, kita kena ada unknown kat situ. So kalau kita assume ni macam paksi, awak boleh pakai apa-apa unknown sebenarnya, tapi saya assume ni macam paksi lah, macam graf kan. Wall ni akan jadi paksi Y saya sebab saya nak munculkan unknown. Floor ni akan jadi my X-axis. Okay, tadi cerita dia kata tangga tu slides down the wall. Maksudnya dia turun ke bawah tadi. So bila turun dia akan jadi rate kita negatif. So negative 0.5. Slides down. Wall kita saya guna variable y. So saya akan jadi dy over dt. Kalau guna variable lain, tak kisahlah variable apa, mesti over dt. Because it's rate kat situ. And then mesti ada negative. Okay. So question dia, kita dah ada lah ni kan. First rate given in the question. Okay, next. At what rate? So, soalan tu cari rate dia apa? Okay, maksudnya mesti lagi sekali over dt. Is the foot of the ladder moving away? Ni, bahagian kaki tangga ni bergerak menjauhi dinding. Far away from our wall. So, kalau tadi saya guna variable tu x kan? So, dia suruh cari dx over dt. Harap ni semua orang okey dengan situation tu. Okay. So, kita terus mulakan. Kita dah ada dua info. First step, ingat. Rate given in the question. Kita dah dapat rate that we need to find. Pun awak dah tahu. So, based on these two rate, now we have to construct our own chain rule. Sama je macam tadi. So, chain rule now will be, ingat. Apa yang awak nak kena cari, mesti jadi tajuk duduk kat depan. So, dx over dt. What's given in the question? Kita duduk kat belakang. So, dy over dt at the back. So, the missing derivative now that we need to find before answer the question would be dx over dy. Sekali lah kita susun tu dia mesti macam tu kan. So, dy nanti boleh cancel out, dapatlah dx over dt. So, dx over dy is the derivative yang missing sekarang ni. Kita tak boleh settlekan lagi chain rule kita selagi tak dapat dx over dy.
Okay, so dx over dy for sure equation involving variable x and variable y. So daripada gambar saya yang tak berapa nak cantik tapi harap difahami tu, kita kena munculkan equation involving x and y. Macam mana nak ada equation yang ada kaitan? Kalau macam tadi dia dah cakap dah volume, kita tahu nak guna equation volume. Sekarang ni daripada gambar ni je, kita kena cari equation involving x and y. Okay. So, kat situ tenunglah lama-lama, harap awak nampak. Kawasan yang saya lukis tangga tu tadi, ada wall, ada floor. Dia sebenarnya membentuk right angle triangle lah. Kita assume lah wall dengan floor kita tu memang right angle kat situ. Saya lukis balik kat tepi ni. Okay. So tangga kita tadi 5. Sini wall kita saya letak variable y. Sorry, salah variable. And then floor kita saya guna variable x. So from this triangle, awak boleh munculkan equation using Pythagoras theorem. Theorem Pythagoras kita kan, sebab dia ada triangle. So using Pythagoras theorem, equation that we can meet from here would be x squared plus y squared equal to 5 squared. Okay. Sampai sini okey ke? Boleh brain kenapa muncul equation x squared y squared equal to 5 squared? Diam tanda. Okey eh? Okey miss. Okey. So daripada equation ni now, bolehlah kita cari dx over dy. Okey. Ingat kat situ dx over dy, bukan dy over dx. So selalunya kalau kita dapat dy dx, y jadi tajuk kan? Differentiate y with respect to x. Now kita nak terbalik, kita nak dx over dy. Maksudnya kita kena susun x as our main term lah. So x squared equal to 25 minus y squared. Okey. Boleh juga awak pindahkan squared tu jadi cert. But then kalau kita ada cert, kita nak differentiate nanti kena pakai power rule, menyusahkan diri. Boleh je kita stay as it is macam ni, sebab kita dah belajar konsep implicit. Okay, ingat yang ni terbalik eh. Kita nak differentiate x with respect to y. So derivative of x squared now would be 2x dx over dy. Selalunya kita differentiate y with respect to x kan? So dapat dy dx. Sekarang ni terbalik, x with respect to y. So kita dapatlah dx over dy. Okay. Next, differentiate 25, for sure you get 0. Differentiate y squared, we get 2y. Sebab dia with respect to y. So sebenarnya dia jadi dy over dy lah. Habislah kat situ, tak adalah kat belakang. So if I simplify this, jap. Okay. Our dx over dy now would be negative y over x. Okay. Tapi kalau awak rasa confused, sekejap saya tarik ke tepi. Okay, sekejap option kita. Okay, kalau rasa confused macam ni, tak pasti dx dy ni boleh muncul macam ni, awak boleh juga buat y in term of x. Maksudnya, saya tarik. Boleh je awak susun je lah y in term of x. Atau awak differentiate implicit macam biasa kan. Dapat 2y dy over dx equal to 2x. Okay, and then dy over dx. Sorry, negative setikat. Jadi, negative x over y. So, finally, dx over dy dapat juga negative y over x. Dia dapat hasil yang sama je juga. Boleh juga kalau rasa macam pasti tak pasti nak dx dy ke nak dy dx. Okay. So, sekejap. Kita kena tarik balik skrin ni. Dia tak nak muncul. Sekejap eh. Okay. So, dah settle dx over dy, kita dah bolehlah masuk dalam chain rule. So, chain rule kita, back to our main part, we only want to find dx over dt. So this is basically dx over dy. So kita dah ada negative y over x times with dy over dt. Dy dt dah ada dalam soalan ni tadi. Negative half, negative 0.5. Okay. But then lagi sekali kita ada problem. Banyak betul problem dia kan. Kita ada x. X ada ni tadi, ni kat dalam soalan dia bagi. Moving away from the wall, 3 meter kan? X dah ada. Tapi Y kita tak ada.
Tapi takkan kita nak tinggalkan jawapan dalam sebutan Y? Tak logik kat situ. Okay, so back to our original equation now. Tadi ni kat sini kita ada. So kalau kita dah tahu X is 3, bolehlah kita cari Y. So Y squared now will be set of 25 minus 9. So Y finally will be plus minus 4. Okay, kat sini ada dua value. Hati-hati, tengok situation. Logik tak ada dua value ataupun kita mesti pilih salah satu value. Kalau kita tengok balik, Y ni cerita dia pasal apa? Lukisan saya yang tak cantik tadi, Y ni cerita dia pasal tinggi dinding kita. So boleh tak tinggi dinding nilai kita negatif? Tak boleh kan? Impossible di bawah ada tinggi yang negatif. Wall awak tiba-tiba ketinggian kita negatif. Tak logik kat situ. So kita terus reject lah nilai negatif tu. Finally we know that our Y would be 4. Bukan sentimeter, meter. Soalan kita tadi. Okay. So dah tahu Y, dah tahu X, masuklah balik dalam chain rule tadi. So now we would have negative 4 over 3 times with negative half. Negative 0.5 lah kat situ. So dapatlah final answer 2 over 3 meter per second. Saya cuba kecilkan screen, munculkan semua solution. Dah habis kecil dah ni. Okay, jalan kerja dia simple je juga sebenarnya. But then the main key point is lukisan tu, try lah lukis baru awak faham requirement in the question. And then macam saya pesan tadi, rate given in the question kat sini mesti boleh cari, nampak kat situ negative half. And then rate that you need to find macam kat sini, nampak kat situ apa awak kena cari. Dua rate tu key point kita. Bila dah dapat dua rate, barulah awak boleh moving on with our chain rule. Dah dapat chain rule, baru kita boleh cari missing derivative. Dia mesti step tu berkait-kait. So, kena ikut step by step. Tapi step pertama paling penting lah. Kalau rate apa nak kena cari tak tahu, chain rule takkan muncul. Chain rule tak muncul, derivative pun tak muncul lah kat situ kan. So, it's step by step, hati-hati. Okay. Yang ni settle. Saya proceed. Rate of change kan, confirm ada dalam exam tau. Paling sikit satu soalan. Nanti tiba dia pemurah, dia bagi banyak-banyak soalan kat situ kan. Okay, saya tak boleh tarik lagi benda ni. Ayo. Okay. Alright. Kita pergi next question. Ya, baca dulu soalan. Jangan gelabah kalau nampak ayat dia panjang-panjang tu eh. Translate satu-satu slowly, carefully. Okay. So, we have an oil tank. Ini tak kisah. In the shape of inverted circular cone. Itu yang penting. Shape penting kan? Inverted circular cone. Maksudnya kita ada cone yang terbalik. Inverted. So, let's say lah saya lukislah cone. Okay. Has a radius of 20 meter. So radius saya 20. And then height is 8. So tinggi dia, lukisan saya tak berapa nak logik lah. Okay, 8. Okay, settled. Itu first sentence. Kita dah nampak dah diagram dia. Okay, next. If oil is pumped into the tank. Okay, oil, minyak yang masuk. Masuk maksudnya rate kita kena positif. Okay, so at rate ni, meter cube. Kalau meter cube tu sebenarnya confirm dia melibatkan volume. Logik lah kan, minyak, oil kalau kita pump into the tank, mestilah volume kita bertambah. So, first rate given in the question means would be dV over dT. dT tu sebab rate lah. Seperti biasa awak nampak. Kenapa volume? Awak nampak unit dia tu kat situ. M cube per minute. So, confirm dV over dT. So, it's 45. And it's positive. Sebab kita masuk kat dalam cone. Okay. Calculate the rate of change of the depth of the tank. H. Dia dah bagi dah. So, rate of H. So, itu yang soalan suruh cari. Kita kena cari dH over dT. If the depth of oil is 3 meter. So, bila H kita 3 meter, dia suruh cari dH dT. Give your answer correct to 3 decimal places. Okay.
So dua info red tu dah ada kita dapat seperti biasa. Next part kita mesti construct chain rule. Okay, red given in the question letak kat belakang, red that you have to find at the front. So dh over dt kita dah ada. Given is dv over dt. Alamak, salah tulis. Given kita dv over dt means the missing derivative now will be dh over dv. Okay. Saya harap semua orang nampak lah kenapa susun tu nampak eh. dh dv tu macam mana dia muncul. Okay. Penting kat situ derivative tu sebab kita nak munculkan equation. So now based on the derivative now we have, sorry, we have v and h. V and H tu maksudnya V mesti equation yang melibatkan volume. So itulah equation yang kita kena cari sekarang ni. Volume. Volume siapa? Volume cone. So carilah dalam formula. Volume of cone is basically 1 over 3 pi R squared H. Okay. And then kita check. Kita nak DH DV. Maksudnya ada variable V, ada variable H. Tapi sekarang lagi sekali dia menyusahkan kita sikit because kita ada extra variable R kat situ. Macam kita belajar kat tempat optimum, kalau kita ada 3 variable V, R, H dalam satu equation tak boleh differentiate. Awak stuck kat situ. Tak boleh langsung gerak. So nak tak nak sekarang ni R ni kita kena tukar in term of H. Okay. R kena tukar in term of H eh. Okay. Macam mana nak cari R in term of H? Yang ni biasanya fixed step. Setiap soalan dia akan bagi dia ke original dimension daripada sini. Radius dengan height. Okay. Radius dengan height ni kalau saya lukis tu harapnya macam nampak. Dia actually form a right angle triangle. Lagi sekali. Eh, saya tarik situ. Saya terbalikkan. So sini tadi jadi kita punya radius. So 20. Height is 8. Okay. Jadi so kita tak nak pakai Pythagoras theorem. So ini kita akan gunakan konsep ratio of original triangle of R and sorry terbalik of H and R. Dia pakai konsep ratio triangle macam tu. Kita boleh munculkan equation R in term of H. Macam mana? Awak just equate je. So R over H would be our original dimension. So dia akan jadi 20 over 8. Ganti je R equate dengan R, H equate dengan H. So kita nak R in term of H, kita rearrange lah. Jadilah R is basically 20 over 8. You can simplify. Dia akan dapat 5 over 2. So 5 over 2 H. Dapatlah kita equation R in term of H. So bolehlah kita ganti kat dalam volume ni tadi. Barulah kita boleh dapat equation V in term of H. So saya ganti. R is 5 over 2 H squared H. Okay. So expand lah satu-satu kan. Kat atas tu kita ada 5 H squared. So kita akan dapat 25 pi H cubed. Bawah tu kalau saya square kita akan dapat 4. So 4 times 3 kita dapat 12. So dapatlah kita equation V in term of H. Okay. Mungkin kalau saya tulis macam ni single fraction nanti awak pening nak differentiate, saya tukar ke depan lah sikit. 25 over 12 pi H cube. Okay. So kita nak cari dh dv tadi. Kita kena differentiate lah equation dv kita ni. Okay. Saya turun bawah sikit. V with respect to h. Hati-hati ni dia tak jadi dh dv. Kalau kita differentiate ni dia akan jadi dv over dh. Okay. So differentiate macam biasalah. As usual h tu yang kita kena differentiate. So h cube. If we differentiate kita dapat 3h squared. Darabkanlah dengan 25 over 12. Pi. So kat situ kita akan dapat 20.
Sekejap eh, pen tak keluar dakwat pula. Kenapa? Okay. Okay, dah keluar. So, 25 over 4 pi h squared. Sampai sini okey ke? Saya ulang balik lah. Mungkin dah lost dah apa berlaku tadi. Okey. Saya ulang balik eh. So first, soalan kita dah bagi dv dt. Soalan suruh cari dh dt. So based on these two rate, saya perform our chain rule. So apa yang dia suruh cari, letak kat depan. Apa yang dah ada, letak kat belakang. From there, you know we have to find now dh over dv. So, using equation of volume, volume of cone would be pi r squared h over 3. Since we want to find dh over dv, means v with respect to h je lah. H dengan v je yang ada. Tapi dalam equation volume, kita ada r. So, kita kena hilangkan r tu. So, macam mana nak hilangkan r? Kita kena pakai konsep ratio kat sini. Daripada original dimension yang dia dah bagi. Kita ikutkan je. So, r over h is basically 20 over 8. If we rearrange this, we get r is 5 over 2h. So, gantikanlah r ni dalam equation volume tadi so that now we will get fully v in term of h. Okay. Dah dapat v in term of h, kita start differentiate dapatlah dv over dh. Okay. Kita dah nak siap dah. Okay. Now, masukkanlah terus dalam our chain rule. So, chain rule kita tadi kita nak cari dh over dt. Next, dh over dv. Tapi kita ada dv over dh. Means that we have to flip it up lah. Awak kena terbalikkan dia. So, 4 over 25 pi h squared times with dv dt. Dv dt dia dah bagi dalam soalan tadi. 45. Okay. And then kita ada missing h kat sini. H is what? Dia dah bagi juga dalam soalan. H is basically 3 meter. So, just directly substitute. So, now from here, we would get 5, 9, 36 over 5 pi h, saya substitute terus 3 squared. And then, tekan je lah calculator. Question ask for 3 decimal places. So, make sure awak round off lah. Tolong kira dapat berapa tu. Okay, thank you. 0.255 and then our unit because it's height tadi. So, meter per. Tengoklah kita punya unit dalam soalan tadi. Meter dengan minit kan. So, dia meter per minit. Okay. Soalan yang pattern macam ni famous lah cone ni. Yang pakai cone. Lepas tu kita kena pakai konsep ratio triangle ni. Lepas tu dapatkan equation yang kita nak. Okay. Kita cuba. Saya proceed eh. Kita cuba last question. Untuk rate of change. Saya ambil example yang lebih kurang kejap. Aduh. Dia tak nak tarik. Okay. Sama juga. Saya ambil pattern yang lebih kurang macam soalan C tadi. Okay. So now water. Water lah pula cerita air tadi. Cerita minyak kan. Is leaking from the bottom of conical tank. So sama lah konsep kita. Sekarang kita ada cone. Punya tank. Conical. So dia cone lah. Okay. Dia leaking. Air keluar pula. So radius is 1.5 meter. Height is 2 meter. At a rate of 0.25 meter cube per minute. At a rate lagi sekali mesti
DT lah. And then kita ada meter cube kat situ per minit. So lagi sekali kalau meter cube confirm DV over DT. And then rate kita 0.25. So hati-hati baca soalan because dia sekarang water tu keluar kan. So maksudnya dia mesti berkurang. So you have to add negative. Sebab air tu dah sikit, makin sikit, makin sikit daripada kita punya tank. Nah, kalau soalan sebelum tadi cerita dia, dia pump oil masuk. So minyak tu bertambah sebab turut kita positif. Okay. Moving on, second sentence. The tank was initially full. Mula-mula tank tu penuh dengan air. Okay. If the height of the water is 1 meter. Kalau H kita 1 meter. Find the rate of change. First, water level. Okay, dia ada dua soalan kat sini. So, kalau water level maksudnya kita kena cari DHDT. Paras air. Tinggi air. Height lah melibatkan height. So, DH over DT. Level ni eh. So, dia height, paras. Okay. Kita jawab yang tu dululah. Okay. Kita dah ada dua dah. Rate macam tadi. Rate given DVDT. Rate that we need to find DHDT. So, our chain rule would be DH over DT is basically DH over DV times DV over DT. Okay. So, dia ikut pattern sama macam soalan sebelum ni. Kita kena munculkan volume equation with respect to H. So, volume of cone as before pi H. Pi R squared H over 3. And then lagi sekali lah sama je situation kita. R ni kita kena tukar sebab kita nak V and H only in our derivative. Lagi sekali dia bagi original dimension. So kita pakai konsep ratio. So triangle yang pertama ikut original dimension tadi. Tinggi kita 2. Radius is 1.5. So if I pair with general, kita ada H and R, means R over H would be 1.5 over 2. So R in term of H would be 3 over 4 H. Saya pergi lajulah ni sebab dia sama konsep macam tadi. Okay, so now R ni kita dah boleh ganti dalam volume equation. So V now would be 1 over 3 pi R tadi 3 over 4 H squared times H. Simplify this up means you have to expand the bracket. So kita akan dapat kat situ pi over 3. So dia dapat 9. 9 divided by 3. So 3 pi H cube over 16. Saya tukar jugalah nanti orang pening kejap. 3 over 16 tu saya letak kat depan je. Okay. So kita dah boleh differentiate sebab kita dah dapat V with respect to H. So, sekejap saya turunkan sikit sekali. Okay. DV over DH. Now would be, ingat bring power to the front or power minus 1. Kita sekadar nak differentiate H cube je. 3 over 16 pi tu kita punya constant. So dia tak berubah apa-apa kat situ. So now we will get 9 over 16 pi H squared. Okay. Dah dapat ni kita boleh start masuk dalam chain rule tadi. So chain rule just now we want to find DHDT. So it's basically DHDV. So ingat kat sini kita ada DVDH. So we have to flip it up. Jangan masuk terus je nanti salah. So kita kat situ kalau saya flip up 16 over 9 pi H squared. H ada satu dalam soalan. Saya ganti terus siap-siap eh. Ni tadi H is 1 dalam soalan dah bagi. Okay. Times with DVDT. DVDT kita tadi negative 0.25. Lepas tu tekan je lah calculator. Tolong lagi sekali tekan calculator ini dapat jawapan berapa.
negative 0.14. One. Okay, thank you. So meter per minute. Okay, settle first part. And then second one, the radius of the water surface. Water surface ni hati-hati kat situ. Radius of water surface, saya pergi. Itu kedua. Radius. So confirm dr lah. Rate kan dia suruh cari. So dr over dt. Okay. Rate yang kedua. As usual macam tadi. Rate yang kita dah ada, kita ada dh dt. Ini jawapan soalan sebelum. Rate yang kita kena cari dr dt. So our chain rule now will be dr dt equal to dr over dh times dh over dt. Okay. So kita kena cari dr over dh. Kat mana nak cari dr dh ni? Kita dah cari dah tadi. Ni simple je. Kejap saya patah balik. Ni. Ada equation kat atas ni tadi. R is basically 3 over 4h. So kalau saya differentiate this equation, kita terus saya dapat dr over dh kan? Sebab r with respect to h. Differentiate 3 over 4h dapatlah 3 over 4. So substitute je lah dalam chain rule kita. So dr dt now will be dr dh is 3 over 4 times dh dt kita yang kita dapat tadi, negative 0.141. And then tekanlah calculator lagi sekali. So here our answer would be negative 0.106. Okay, habis cerita. So sebenarnya soalan nombor 2 ni dia jadi simple sebab soalan nombor 1 tu kita dah cari banyak info. Kan, R with respect to H kita dah ada equation dia. DH DT pun kita dah dapat dalam soalan sebelum ni. So tinggal nak masukkan je. Dia dapat pendek lah kat situ. Jalan kerja panjang dia kat nombor 1 tadi. Tapi, sekejap. Bahayanya dia bergantung kepada part 1 lah. Kalau part 1 kita tadi kita dah kira dengan salah. Atas ni tadi semua kita kira salah, dapat DHDT salah, confirm lah nanti part 2 DRDT pun kita akan dapat jawapan yang salah. So kena berhati-hati. Okay. So habislah cerita kita about rate of change and that marks the end of our syllabus of this semester. Habis dah kerja saya.